Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua pada tangan, kita baca doa sama belajar sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Surah Syarhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra. Inna ma'al 'usri yusra. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Baik, kita tengok eh. Kita tengok di sini. Kita ulang kaji sikit pelajaran minggu lepas, iaitu huruf kedudukan huruf hamzah di atas huruf alif. Tengok dalam muka surat 6 ni. Tengok dalam buku saya tunjuk ni. Semua nampak? Semua nampak eh? Tak nampak? Leleng. Alah, kamu ada buku teks kan? Boleh buka buku teks. Buku surat 6. Tulisan perkataan berwarna merah tu semuanya kedudukan hamzah di atas alif. Yang pertama di atas seorang, keindahan, keagungan, keunikan, keistimewaan, diawasi. Semua tu kedudukan huruf hamzah di atas huruf alif. Mestilah menerima imbuhan di se ke di hadapannya, barulah hamzah diletakkan di atas huruf alif. Itu pelajaran minggu lepas. Okey, untuk hari ini kita tengok pembelajaran hari ini, iaitu kedudukan hamzah di bawah huruf alif pula. Dua minggu lepas saya belajar kedudukan hamzah di atas alif. Yang ni di bawah alif pula. Kita tengok. Kita tengok eh, kedudukan hamzah di bawah huruf alif. Okey. Yang pertama kita dah atas alif 2 minggu lepas saya ajar. Yang kedua ni warna biru ni, kedudukan hamzah di bawah huruf alif. Kita tengok. Okay. Eh, nampak tak? Tak perlu lagi eh. Sekejap eh. Lambat nak. Tengok, eh. Kita akan belajar kedudukan huruf hamzah di bawah huruf alif.
hamzah di bawah huruf alifnya kita akan belajar. Okey. Okey, seterusnya kita tengok. Kedudukan hamzah di bawah huruf alif. Mestilah kata dasar perkataan bahasa Arab bermula dengan huruf alif dan hamzah di bawah. Seperti kataan Islam, Israel dan Istanbul. Hendaklah dikekalkan ejaannya. Ha, nampak tak yang sampai dari warna merah tulisan? Kataan kata dasar tu bahasa Arab, dia mestilah bermula huruf hamzah di bawah huruf alif. Seperti yang sini, Islam, Israel dan Istanbul. Seterusnya itu yang pertama, kedudukan huruf hamzah di bawah huruf alif. Yang kedua, seterusnya kata serapan bahasa Inggeris, huruf hamzah diletakkan di bawah huruf alif apabila huruf I. Bila dalam jawi I dieja hamzah bawah alif ya digunakan sebagai kependekan kata elektronik seperti I kamus. Ejaan jawinya alif hamzah bawah alif ya tanda sempang kamus. Maksudnya kamus elektronik. Contoh lain pula email. Email. Hamzah bawah alif ya tanda sempang mim ya lam email. Contoh yang lain pula e-dagang. Alif hamzah bawah alif ya tanda sempang dal alif ganga e-dagang. Contoh lain ibu. Ibu tahu ibu. Ibu yang saya bagi ke buku tek tu ibu. Ibuku. Ibuku pun bila ada perkataan kata serapan bahasa ini i depan. Macam ni kan? I depan. Ini ya, I depan, otomatik I tu hamzah bawah alif. Lepas tu mesti letak ya sebelahnya. Lepas tu tanda sempang, mim, ya, lam. Okay. Seterusnya yang ketiga. Okey, seterusnya yang ketiga kata seru. Eh, hendaklah dieja alif hamzah bawah alif ya ha bulat. Iaitu dengan meletakkan hamzah di bawah huruf alif. Kataan kata seru pun hamzahnya diletakkan di bawah huruf alif. Dia ada kategori tiga ni. Kedudukan huruf hamzah di bawah huruf alif ada kita, tiga kategori ni. Yang pertama mesti kata tu bahasa Arab seperti Islam, Istanbul, Israel. Yang kedua, kata serapan bahasa Inggeris. Yang tulis I depan, tanda sempang, dagang, email, I pendidikan, I elektronik. Semua yang berkaitan dengan elektronik, berkaitan elektronik, berkaitan dengan digital, I di depan tu kena buat alif, hamzah bawah alif dan ya. Lepas tu tanda sempang, perkataan seterusnya. Tengok seterusnya. Ni jawikan secara lisan. Dan lisan ialah sebutan. Ada siapa-siapa nak offer diri. Maknanya dia nak volunteer. Dia nak jawab secara lisan. Ada? Boleh angkat tangan. Dia nak jawab. Ejaan E pendidikan. A. Istanbul. Ada yang nak jawab? Kalau tak ada yang jawab, Saza yang soal. Ada yang nak jawab? Tak ada. Okey, kalau tak ada, Saza nak tak. Soal Wan Nur Anis Kasrina. Mana Wan Nur Anis Kasrina? Okey, boleh buka mic. Okay, boleh dengar suara Saza? Boleh.
Boleh eh? Wan Nur Aniska Serina. Okay, tengok nombor satu tu. E pendidikan. Berkaitan dengan e pendidikan ni, sekarang ni lah e pendidikan kita ni kan. E pendidikan semua guna elektronik. Semua kena belajar online. Okey. Kas apa? Tadi siapa namanya? Kasrina. Wan Wan Anis. Mana tadi? Wan Wan Nur Anis Kasrina. Cuba eja e pendidikan. Dalam bahasa Jawi. Iyalah. Kan kita belajar Jawi. Okay. E-pendidikan ni kata bahasa Inggeris, bahasa Arab. E-pendidikan terapan bahasa Inggeris ke bahasa Arab? Bahasa Inggeris. Ya, bahasa Inggeris. Bila bahasa Inggeris, okay, sekarang kita belajar tajuk huruf hamzah di bawah huruf alif. Kataan E tu macam mana nak eja? Alif, hamzah dekat bawah. Okey. Ya. Okey, lepas tu tanda sempang tu. Letak tanda sempang. Lepas tu pendidikan. Macam mana eja pendidikan? Cuba, cuba. Salah tak apa. Pen, macam mana eja pen? Pen. Pa, nun, dan, ya, dan. Ya, konun. Ya, betul. Bagi tepukan pada Wan Nur Anis Kasrina. Okey, tengok jawapannya. Betul eh, eja-eja. E-pendidikan. Okey, seterusnya Sazana. Terima kasih Wan Nur Anis. Okey, Sazana. Putri Nur Aihira. Putri Nur Aihira. Mana? Putri Nur Aihira. Dengar tak Putri Nur Aihira? Okey, boleh buka mic. Okey. Dengar Putri Nur Aihira? Dengar. Okey, dengar eh. Cuba tengok perkataan nombor 2. Eh, saya nak ajak. Eh. Ada macam siapa tu baca Al-Fatihah tu? Puteri, mana puteri? Saya tak nampak puteri. Tak dengar pun suara kamu. Tak dengar pun puteri. Puteri siapa? Siapa daya aku sampai lagi. Eja eh puteri. Mana mau saya aja. Eja eh. Eh. Tak pula. Tahu boleh, boleh aja. Reti tak. Boleh aja tak? Cuba. Kalau tak apa. Eh. Sekarang kita belajar hamzah bawa alif kan? Macam mana eja eh? Boleh puteri? Tak dengar, suara tak dengar. Saya dengar suara orang lain. Cuba jauh sikit daripada yang bercakap tu. Tak boleh jawab. Tak jawab, okey tak apa tak apa. Ustazah ni murid lain lah. Kawan kamu yang lain, okey boleh tutup. Saya nampak Nur Saada. Mana Nur Saada? Mana Nur Saada? Dekat tangan ya, Nur Saada mana? Dah tak ada dah. Okey, boleh buka mic? Nah, cuba buka mic. Tu dia kan? Okey. Ada. Dengar suara? Dengar. Okey. Saada cuba tengok perkataan nombor 2. Eh. Nampak tak perkataan eh? Eh.
Cuba eja dalam jawi. Ya. Jadi sekarang kita belajar. Ya, dengan. Sekarang kita belajar alif. Kedudukan Hamzah di bawah alif. Mesti kena letak Hamzah di bawah alif. Maknanya kena. Sa'da baru masuk eh? Sa'da baru masuk eh? Oh, patutlah tak dengar penerangan lagi. Okey, tak apa, tak apa. Saya tanya dengan yang lain. Sa'da dengar aje eh? Okey, terima kasih Sa'da. Macam ni lah, saya tanya yang dah lama dalam ni, dah ikut. Amirul Zakri, mana Amirul Zakri? Amirul Zakri. Okay, boleh buka mic. Amirul Zakri. Okay, ya. Dengar ya? Okay, cuba eja perkataan eh. Alif ya. Alif ya. Alif. Ha. Ha apa? Ha ada dua. Ha bulat dengan ha nipis tu. Mana satu? Ha mana satu? Ha bulat ke ha pedas? Ha nipis. Ha pedas kot. Ha pedas kot. Kot. Tadi baru saya terangkan. Eh. Salah jawapan Amirul eh. Kita tengok jawapan yang betul. Tak apa, Amirul berani mencuba. Terima kasih. Jadi bukan pada Amirul juga. Dia mencuba. Mencuba juga aja. Salah tak marah kalau salah. Okey. Tengok perkataan yang sebenar. Eh. Alif, Hamzah bawa alif, ya ha bulat. Bukan han pedas eh, bukan han nipis, ha bulat. Tadi baru saja ni. Okey, seterusnya Istanbul. Dah keluar dah jawapan. Okey, Istanbul alif, Hamzah bawa alif, sin, ta, nun, ba, waw, lam. Istanbul eh. Okey, itu Sarawaklah saya tanya. Maknanya kat sini huruf Hamzah di bawah huruf Alif, kedudukan yang kita nak tahu mesti ada tiga cara. Yang pertama tadi, cara yang pertama mesti kata tu perkataan bahasa Arab bermula dengan huruf Alif. Mesti letak Hamzah bawah Alif. Islam, Israel, Istanbul. Itu cara pertama. Cara kedua, mesti kata serapan bahasa Inggeris yang bermula dengan huruf I. Bila huruf I tu mesti ejaannya Alif, Hamzah bawah Alif, Ya. Mesti dua ni ada. Dua huruf jawi ni, I. Lepas tu sebelahnya, tanda sempang, perlu letak tanda sempang. Macam kat sini, I kamus. Tanda sempang, Qaf Alif, Mim Waw Sin. Email. Alif, Hamzah bawah Alif, Ya, tanda sempang, Mim Ya Lam. Email. Juga I dagang. Itu cara kedua. Yang ketiga, kata seru. Cara ketiga untuk mengeja kedudukan Hamzah bawah Alif, iaitu kata seru, eh. Mesti Hamzah diletak bawah Alif, Ya, Ha, eh. Itu kesimpulan untuk tiga cara ni untuk kita mengeja kedudukan huruf Hamzah di bawah huruf A, Alif. Itu saja pembelajaran kita hari ini. Nanti latihan saya bagi dalam WhatsApp, dalam grup WhatsApp. Kamu tengoklah latihan apa perlu buat. Ini saja. Terima kasih atas kerjasama kamu pada hari ini. Minta maaf. Mungkin ada lambat keluar slide saya. Mungkin dia jam sikit laptop saya ni. Tak tahu kenapa hari ini. Saya minta maaf atas apa-apa. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Bye-bye.